It's all enough. It's all enough. Okay. Apa ni? Ada level dia MSPP. Satu je level. Okay. Terima kasih, Mr. Chaperson. Just to confirm, anybody not Malaysian not able to understand Malay? So Malaysian kan? So okay, saya cakap bahasa Melayu eh, sebab saya nak bagi, because I want the message to reach your head, get embedded and stay until your composting day. Because we are all scientists and we are dealing with apa ni, like physiology. Photosynthesis adalah asas untuk semua saintis yang bekerja dengan tumbuhan. Tak kira lah dari FRIM ke, dari MARDI ke, UPM ataupun mana-mana universiti, UKM dan sebagainya. Okay? Jadi hari ni, okay, nampak kan ada mesin datang tu? Ada dua. Yang row sebelah sini, mungkin ramai kot dah pernah tengok mesin ni. Terutamanya yang baru letak tu, itu adalah mesin photosynthesis dari company Lyco. Lyco ni adalah company dari United States, dari Nebraska. Okay. Dah lama lah dia ada. Ada lebih 20 tahun saya rasa. 30 tahun. Lama. Okay. So ada dua unit yang boleh digunakan untuk mengukur photosynthesis. Okay. Yang ini adalah versi lama dia lah. LI6400XT. Yang ini. Dan juga ini yang terbaru. LI6800. Jadi untuk kita nak tahu apa benda mesin ni, apa yang bezanya. Jadi secara cepat upgrade yang ada antara dua mesin ni. Saya lompat banyak sebab saya tahu ramai frame, sebab saya pun pernah pergi frame, mungkin dah ramai pernah nampak saya bantu Elite sebagai consultant. Ramai pernah guna equipment ni. Tadi saya jalan-jalan dekat luar pun nampak banyak poster. Kan mesin ni macam ada 10 gambar dari mesin ni. CC400 ni. Jadi yang terbaru LI6800, bezanya dengan yang lama CC400, nombor satu sekarang dah boleh kawal kelembapan. Dia ada extra chemical column. Jadi kalau ada study yang berminat untuk kawal RH value, RH sample, relative humidity, boleh dengan CC400. CC400 tak boleh. Boleh lah, tapi susah nak pusing-pusing tu kang, terlebih kering pula kang, terkurang tak jadi lagi kan. Lepas tu mesin yang baru lebih precise, dia lebih sensitif, teknologi dia lebih bagus. Jadi apabila kita buat survey measurements, response curve measurement dan macam-macam jenis measurement, tak kira tumbuhan hutan, bawah canopy, dalam canopy ataupun tumbuhan herba, tumbuhan di ladang, mesin ni boleh handle semua. Dan memang lebih cepat sebab teknologi lebih baru. Dan dia touch screen. Okay. So nanti bolehlah bangun tengok mesin tu. Dia dekat tepi tu. Yang ada pokok apa? Heliconia. Heliconia kan? Okay. So kenapa kena ada mesin ni? Lyco tak akan keluarkan dah 6400. Okay. Dia memang dah berhentikan production dia. Jadi seluruh dunia akan gunakan 6400 ni. Tak kira apa sahaja bidang kita, tak semestinya fisiologi ya. Boleh jadi yang berurusan dengan tumbuhan aquatic, jadi marine biologist, agronomy, horticulture, soil scientist, climate science. Ada lagi saya lupa tambah tu. Entomology boleh gunakan mesin 6800 sebab dia boleh ukur respirasi serangga juga. Jadi dia punya versatility tu memang tinggi. Okay. Jadi ini adalah screenshot dia punya interface yang ada dalam mesin tu. Semua berwarna. Kalau tengok 6400 kan bosan kan? Dua warna monochrome aja. So yang ini dia lebih ceria, lebih banyak benda boleh kontrol dan touch screen. Yang ada ni memang unit yang baru. Jadi saya pun rasa dia punya screen tu berbanding 5 tahun dahulu, dia lebih tebal dan dia lebih responsif. Okay. Nak cerita sikit. Bukan nak cerita. Saya nak
review balik pengetahuan fotosintesis semua. Sebab saya tengok yang ada mesin fotosintesis ni semuanya underutilized. Ukur benda yang sama. Sebenarnya banyak soalan yang boleh dijawab dengan menggunakan mesin ni. Walaupun versi lama 6400. Okay. Jadi fotosintesis, nama fotosintesis tu diberi sebab ada dua reactions. Fotosintesis, photo reactions dan juga synthesis reaction. Photo reactions dia merujuk kepada ini dalam ni semua chloroplast, semua orang kena tahulah basic biology. Ini adalah macam lemping tu, and ini adalah thylakoid membrane. Jadi reaction pertama di dalam fotosintesis berlaku di sini. Okey. Oi. Putus, sorry. Tak charging ke? Sekejap. Sekejap. Tak apa, saya ada 40 minit. Memang dibenarkan berlaku kesilapan. Dia kan bila nampak macam ni, nampak sangat lagi kan sebenarnya. Dah 2 tahun tak dapat mengajar physical. Duk ajar dekat skrin tu je sampai saya sakit pinggang. Okay, alright. Okay. So itu adalah reaction pertama di dalam fotosintesis. Reaction kedua, synthesis reaction, berlaku masih di dalam chloroplast tetapi bukan di dalam struktur thylakoid ni. Dia di luar ni. Bahagian yang dipanggil stroma. Stroma adalah kawasan bersub di dalam chloroplast. Dikenali sebagai dark cycle ataupun Kelvin cycle. Okay. Jangan panggil dark cycle lah, panggil Kelvin cycle. Dark cycle tu memang tak betul. Dia bukan berlaku di dalam kegelapan. Dia berlaku tanpa perlu cahaya matahari secara langsung. Ah, padam lagi. Aku dah agak ada ya masalah. Kenapa komputer ni? Sabar. Sabar. Ha, okey. Jadi tengok kat sini, ni dibesarkan ni. Dibesarkan. Inilah thylakoid membrane tu. Tengok zoom in. Ni yang macam meteorite bintang jatuh tu, itu cahaya foton. Jatuh, dia tangkap untuk hasilkan produk pertama fotosintesis. Jangan ingat produk fotosintesis adalah gula ya. Itu adalah apa yang kita nak. Dia berlaku benda lain dulu. Produk fotosintesis adalah ATP, NADPH dan juga oksigen. Sebenarnya itulah produk pertama fotosintesis. Jadi mesin fotosintesis tu boleh jawab soalan sihat tak sihat kita punya fotosistem. Okay. Untuk reaction yang kedua, Kelvin cycle. Kelvin cycle tu sendiri ada 3 fasa. Carbon fixation, reduction dan juga RUBP regeneration. RUBP tu gula lah, gula 5 karbon. Okay. Jadi daripada Kelvin cycle ni, dia nama dia cycle kan? Maksudnya dia perlukan tenaga untuk bergerak, pusing-pusing tu. Tenaga tu dapat daripada mana? Dapat daripada sini lah. Sebab tu pentingnya photo reaction. Produk photo reaction iaitu ATP dengan NADPH akan digunakan oleh Kelvin cycle untuk menjalankan cycle ni. Kalau tak ada tu, tak jadi gula. So, barulah kita boleh dapat gula. Dia tak dapat terus glukos ya. Dia dapat 3 carbon compound dulu. Sebab tu datangnya nama C3 plant tu. Okay. Kedua-dua ni, kesihatan, kecekapan, kesinambungan, kedua-dua proses ini boleh dijawab dengan mesin fotosintesis Lycor. Mesin yang lama boleh jawab, mesin yang baru pun lagi banyak soalan dia boleh jawab. Tak tanya pun dia boleh jawab juga. Sampai tak tahu data tu nak buat apa. Okay. Jadi apa yang mempengaruhi fotosintesis ni? Kita saintis kan, macam-macam kita buat kat pokok kan. Mungkin saya tengok orang Frim tak lah kot. Saya ingat orang Frim ni baik buat eksperimen, baik je kan. Kalau fakulti pertanian tu macam-macam, dia cekik pokok tu. Frim saya tengok tadi present apa, main dengan spesies, apa benda semua tu. So benda-benda tu semuanya ada kesan kepada fotosintesis. Okay? Tak semestinya kesan fotosintesis tu dialami selepas kita bagi treatment. Tak. Dia boleh terjadi disebabkan plant factors, genotype, species kan.
tadi encik duduk sebelah saya tu, dia cerita pasal pokok bambu kat Tasik Cini. Menarik tu. Bambu, bambusa, tapi disebabkan species genus dia lain, fotosintesis dia pun turut sama lain. Okey. Jadi semua kita ni, semua plant scientist ni ikut minat masing-masing. Kita tukar benda ni sesedap hati kita. Tapi apa sahaja yang kita tukar mengikut kita punya selera research ataupun mengikut wahyu bos suruh buat apa, semuanya akan dapat kesan dia kepada fotosintesis. Okay? Sebab tu saya cakap mesin ni versatile. Tak kira buat research apa pun, dia boleh jawab soalan tu. Okay. So ini ni biasalah benda-benda dia boleh control. Saya bagi fokus lebih sikit kat CC400 ni sebab CC400 tu dah tak ada dah sebenarnya, dah tak keluar kilang dah. Kalau rosak pun, kalau hantar pun 80% jawapannya tak boleh lah cik, mintalah bajet baru. Beli baru. Saja kan? Cepat. Saya cakap dekat my student tau, given my luck, nothing will go smoothly. Life is not smooth because you are on earth. Kalau nak smooth, uninterrupted, go to heaven. Kan? Kau salah? Betul lah. Okay, kita nak sikit. Katakanlah ada dah pada kita ni, dah terbuka sikit mata hati, pintu hati, Tuhan dah bagi terang hati. Kata, rasa nak jawab soalan fotosistem lah. Sebab rasa minat dengan fotosistem. Sebab fotosistem ada pigment. Chlorophyll, ada pigments, macam-macam kan, carotenoids, anthocyanin semua tu. Jadi dia nak jawab soalan tu aje. Boleh. Sebab apa sahaja treatment yang kita bagi kat pokok, walaupun species pokok ataupun variety, dia boleh bagi kesan kepada kesihatan fotosistem. Iaitu light dependent reactions. Apa benda yang Miss Lyco boleh jawab? Antara benda dia boleh jawab adalah kebolehan pokok untuk buat CO2 assimilation, kebolehan pokok untuk terima cahaya. Mesin ni dia boleh baca tau, leaf absorptance. Kebolehan daun yang dah masuk dalam tu untuk menyerap cahaya. Jadi daun yang sel dia, susunan sel dia tu rapat-rapat ataupun jarang-jarang, dia akan bagi kesan kepada kebolehan absorptance. Okay? Dan juga ni, tak nampak kan? Ni tulis, ni sebenarnya huruf Greek. Bukan Greek Perak tu. Yunani. Phi PS tu. Phi maksudnya kecekapan. Kecekapan fotosistem 2. Okay. Ada pokok yang, I think Frame mungkin berinterested with this one. You have pokok, canopy level lain-lain kan. Ada pokok yang terdedah dengan cahaya luar. Dia kata, cakap Frame je. Mari apa cerita? Dia orang tengok, tengok, cuba tengok buku tu. Berapa banyak frame? Frame, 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 frame. Kan? Nak jadi frame conference lah sikit lagi. So kita raikanlah dia. Tak apa. Bagi contoh kejap lagi. Apa benda tadi? Oh, canopy. Jadi pokok pula, daun yang berada di luar canopy sekali tu sebenarnya adalah sunleaf. Sunleaf dia punya fotosistem lain tau dengan daun yang lebih ke dalam yang duduk dalam malap-malap tu. Jadi nak tahu ke apa kesihatan LHC, Light Harvesting Complex, protein dalam tu, mesin ni boleh jawab. Ya, yeah, dia boleh bagi reading value yang kita boleh study, buat modeling dan sebagainya. Okay. Apa lagi yang fotosistem boleh, kalau kita minat fotosistem, apa lagi yang fotosistem boleh jawab? Dia boleh bagi light response curve. Antara benda yang boleh dapat daripada light response curve adalah benda-benda macam dark respiration rate. Maksudnya, pokok ni walaupun gelap, dia macam kita juga, dia berrespirasi. Respirasi kat sini bukan maksud bernafas tau. Respirasi maksudnya breaking down of glucose untuk menghasilkan tenaga oleh organel mitochondria. Okay, so lebih tepat dipanggil sebagai cellular respiration. Okay, dia boleh jawab soalan tu. Light compensation point, maksudnya apakah bacaan cahaya apabila CO2 yang keluar daripada daun dan CO2 yang masuk dalam daun adalah sama, bersih. Dia boleh jawab soalan tu. Bila dapat jawapan tu, kita boleh tahu daun kita tu sun type ataupun shade type. Kan dah jawab soalan tadi tu.
pokok ni pokok jenis suria, daun suria ataupun daun shade. Benda shade plant. Redup, redup. Takkan kelabu. Okay. Alright. Satu lagi, okay, mesin ni tapi yang ini kena full spec. Kalau 600 tu dapat yang full spec, salesman kan, mestilah dia nak promote lagi. Kalau beli yang full spec, nak tahu harga tanya Encik Asin kat belakang. Boleh study ni, ni study fluorescence ni. Ada ramai orang beli dah mesin ni. Mesin lama pun ada. Saya tengokkan dekat mesin ni macam tak ada orang buat study fluorescence yang betul. Setakat duk cerita FVFM, FVFM aja. Cerita fluorescence bukan setakat FVFM tau. Cerita tu ada jauh lagi. Kalau okey, mungkin tak tahu apa dia apa fluorescence. Ke semua tahu fluorescence? Tahu? Tahu. Ada yang gelap. Fluorescence tu dia bahasa senang kita ni adalah fenomena glow in the dark. Pokok tu sebenarnya dia glow in the dark tau. Tapi benda yang dia glow tu, cahaya yang dia glow tu, retina mata kita tak nampak sebab wavelength yang dia glow tu 720 dan seterusnya. Retina mata kita nampak antara wavelength 400 nanometer ke 700 nanometer je. Kenapa? Dah Tuhan buat macam tu, jangan tanya. 720, bila dia glow tu, walaupun mata kita tak nampak, mesin tu dalam tu ada sensor. Sensor ni boleh pick up the signal dan dia bagi tahu. Ah, boleh dapat ni. Fluorescent ni. Fluorescent ni dia tak ada unit ya. Dia AU tu maksudnya absolute unit. So kita boleh nampak benda ni sebenarnya, kalau buat sedikit calculus, bukan luas di bawah lengkuk, luas di atas lengkuk. Guna sedikit calculus, kita boleh tahu kesihatan protein membrane di dalam kloroplas. Banyak soalan dia boleh jawab. Okay? Alright. Macam mana juga Kevin Cycle? Macam tak minat dengan fotosistem kan? Macam baik cerita Kevin Cycle je sebab saya buat research CO2. Tak apalah sekejap. Kalau nak macam itu, buatlah CO2 response curve. Mesin ni boleh buat juga. Sebab dengan CO2 response curve, kita boleh tentukan pokok tu antara kebolehan dia. Pokok tu lebih bersifat C3 atau C4. Okay. Kita juga boleh tahu kecekapan Rubisco. Rubisco adalah enzim yang menjalankan proses Calvin cycle ni. Ni kat sini. Ingat ya, kalau orang tanya teka-teki protein apa paling banyak dalam planet bumi? Rubisco. The most abundant protein in biological kingdom. Banyak. Setiap pokok ada Rubisco. Setiap apa alga ada Rubisco. Semua tu ada Rubisco. Manusia tak ada lah. Kau ada. Rubisco. Kalau ada yang tak familiar, Rubisco tu bukan lemak shortening buat kuih Crisco tu. Bukan. Rubisco tu enzim. Enzim adalah protein. Rubisco, ribulose bisphosphate, carboxylase oxygenase. Dia adalah enzim zaman purba. Kalau kita belajar kat sekolah, aksi enzim adalah spesifik kunci dengan mangga. Tak. Rubisco, mangga tu boleh buka dengan dua kunci. Sebab dia purba. Jadi menariklah kita nak study. Mungkin secara tak sengaja, kita terjumpa pokok yang Rubisco dia dah tak boleh buka dengan dua kunci, dengan satu kunci je. Kalau tahu, bagi tahu saya. Sebab memang tengah cari benda tu. Okay? Alright, dah. So bila kita dah tahu ni, kebolehan mesin ni menunjukkan the research is almost limitless. Kan? Macam-macam cara boleh pergi. Hanya dengan ada dia punya chamber head ni saja, kepala measuring chamber ni kita boleh ganti dengan pelbagai ikut kesesuaian research masing-masing. Yang paling terbaru adalah, ni paling terbarulah untuk yang berminat untuk study pokok tumbuhan akuatik. Okay? Ada yang frame dulu banyak guna ni, yang open top. Dia gunakan tenaga cahaya matahari aja untuk jalankan fotosintesis. Dia tak guna LED. Macam ni dia guna LED kan? Ada juga yang chamber ni boleh kata untuk orang yang buat research ni. Pokok pine. You know, pineatum. You know, some of you are arborists. Maybe mungkin tak duduk dalam arboretum, duduk dalam pineatum. You want to study that? Guna chamber ni. Ada untuk small plant chamber. Ini untuk Mardi. Okay, bolehlah ni kot. Mardi, korang yang buat kerja kat plant factory tu, pokok kecil-kecil tu, ni lah aku cakap gitu. Ni. Beli hat ni. Supaya pokok kecil tu boleh masuk terus dalam tu.
Ataupun yang study Arabidopsis. Pokok yang kecil itu terus masuk dalam ni. Tak payah kapik daun lah. Bukan kapik daun, terlangkup pokok terus masuk dalam tu. Ini bryophyte chamber. Bryophyte ni untuk siapa yang berminat study lumut. Lumut, lichen, boleh juga. Yang ini untuk yang study sains tanah. Mungkin dia collaboration, dia tak suka research seseorang. Kenal ada benda kawan dia suka kan? Buat research aku sebab aku ada soil flux. Boleh. Ini menarik. Nampak buah apple ni? Ini adalah untuk yang study post-harvest technology. Contohnya, nak tahu pokok ethylene punya action, nak tahu respirasi buah-buahan. Bukan boleh muat apple je lah ni. Nak bubuh buah salak pun, bubuh lah. Lagi satu, ini yang saya cakap untuk entomologist tadi tu. Untuk study respirasi serangga. Pergi mana-mana jalan dalam sama-sama tu, tangkap belalang tergigu, masuk dalam ni. Lepas tu, measure lah. Belalang yang ditakut-takutkan dengan belalang yang gembira, ada beza tak respirasi rate dia? Contoh, saintis, jangan fikir dalam kotak. Bukan kata jadi kemokal dalam kotak. Jangan fikir takut-takut tak dapat KPI sangat. Science need to flourish. Okay, kalau fikir, kalau buat ni KPI tak tercapai, sebab tu sektor pertanian negara tak boleh nak berkembang maju. Tengok Australia, banyak negara ni banyak kawasan tak boleh agriculture, tapi banyak di-export keluar. Kita patut jadi macam tu. Okay. Tak ada, bukan sebab saya sokong oleh Australia. Aku belajar kat UK. So, tak kira kita bidang apa pun, ada sahaja penyelesaian daripada tak semestinya CC100 ni. Kau nak minat benda lain, pergi website dia, nanti dia boleh jalan-jalan macam ni, tengok ada apa. Kalau nak measure cahaya, nak measure tanah, nak measure ekosistem, nak measure pokok, ada je cerita dia. Dia macam budak lah kan. Aku tanya, ada je kau nak jawab. Macam tu lah. Apa saja kita sebagai researcher, scientist, tanya, ada saja alat yang Lyco ada untuk menjawab persoalan kita. Alright, okay. Ini ada kat belakang. So boleh pergi kat belakang dah. Ada yang boleh demo, ada tak boleh demo. Sebab ada yang rosak, saja nak tunjuk je. Okay, Kang kata pula benda ni on paper saja. Ada benda yang physical. Okay, so ada spektrometer. Spektrometer ni untuk kita study kualiti cahaya. Berapa persen biru, berapa persen merah spektrum cahaya. Tapi dia tak bolehlah tahu semua spektrum. Di antara spektrum yang retina mata kita boleh nampak. Lepas tu ada quantum sensor, photometric sensor, light meter, semua benda ni lah. Underwater, dalam air pun boleh. Kan? Kalau yang marine biologist tu ambil, ini bukan mentol ya. Bukan. Ini sebenarnya sensor ni. Dia letak dalam gelup-gelup ni supaya tak kena air. Jadi kalau kita rejam dia dalam tengah laut, bolehlah tahu laut tu punya bacaan cahaya berapa. Kan? Contohnya Laut Andaman. 200 mikromol je. Pergi pula kat Laut Hindi. Kenapa cerah lagi? Sebab panas. Contoh. Okay. Ni pyranometer. Pyranometer ni ramai kat tanya. Pyranometer ni untuk study wattage tenaga matahari yang datang ke bumi. Kadang-kadang kita ni nak tahu kan, macam matahari ni banyak tenaga. Kenapa makanan tak cukup lagi? Sebab conversion rate dia tak sempurna. Jadi kalau matahari datang tenaga 10,000 kilowatt, mungkin pokok tu hanya dapat gunakan 2% sahaja conversion rate dia. Jadi kita nak tahu bila apa tu nilai tenaga matahari dapat berapa, dan juga nilai tenaga yang makanan kita hasilkan dapat berapa, boleh gunakan ni. Okay. Dan juga elite scientific boleh buat greenhouse, boleh buat solar power. Buat je lah. Cakap je nak apa. Yang penting ada apa? Duit. Duit. Duit lah. Betul lah. Duit lah. Duit. Duit. Dan juga yang penting, bos atas kita tu terpengaruh. Betul. Kadang-kadang duit ada. Kita ada banyak ni. Ada bajet kena habiskan. Pumpang. Aku minta reject juga. Sebab dia tak cukup terpengaruh. Jadi kena pandai bercerita. Cukup profound the science, people got influenced, termakan umpan, dah jadi. Okay, alright, itu sahaja. Kalau ada feedback form ni dapat, boleh isilah. Ini sebenarnya feedback form untuk elite, ataupun nak address kat saya, macam boleh tak korang cakap sikit, boleh tulis yang tu juga. Katalah elite, nak jemput elite untuk bagi talk about, we want to know more about aquatic sensor. Boleh tak dalam tu? Okay, tulis je dalam tu. Nanti representative daripada elite scientific akan
get back to you lah. Dan juga benda-benda video, kalau tengok benda kat tu, ah ni saya letak sebenarnya nak ajar student. Ah boleh scan semua video Lycor ni ada kat dalam tu. Ada yang tak sempat masuk nanti. Lagi sehari dua akan masuk lagi. Banyak. Sebab YouTube ni kalau tak discuss semua, kadang dia tak bagi masuk. Okay? Alright. Itu saja. Terima kasih. Terima kasih. Ada soalan ke? Yeah, I think most of you, I also saw many posters doing on the professional disease. So if not technically, if it's not a question about the technical things on the professional disease, if you may encounter any difficulties of measuring, so any of measuring your activity, you can also post to the resume. We don't have enough time to address everything. That's why you are being given that feedback form. See, aku cakap putih sebenarnya. You can ask me sebab basically I'm a plant scientist. Campak je apa. Kalau tak tahu pun, even if I do not know the answer to the question, usually saya tahu siapa yang tahu jawapan tu. Okay? So saya boleh pergi tanya. Bukan maksudnya orang lain biasa, kadang-kadang orang kat mana, kat Norway, dekat Madras apa dia semua. Aku tolonglah tanyakan. Kadang kalau kau tanya, dia tak layan. Kan? You'll be surprised the people that I know. Okay. Tak ada soalan? Okay. Thank you. Tak ada ya? All good? All good. Kau terkejut. Oh, dia ni. Oh ada, pergi kat mic, cerita saya tak dengar. Kau ada sepanduk nak soalan tinggi. Oh sorry, oh sebab benda tu halang. Thank you Fifi. Dah aku tahu nama kau. Okay. 600. Okay, aha. Uh-huh. This machine, both of them, they can cater both reactions in photosynthesis, the light dependent reactions and light independent reactions. Plus, you can do a bit of modification to answer questions not related to plant. For example, studying the respiration of insects. Okay, I know some of my friends that I worked before. They kind of use this to study respiration of bed bugs. You know, bed bugs. Apa Melayu dia? Kutu tilam. You know, some people apparently they have more kutu tilam in their beds. Pepijat. Okay, pepijat. Thank you, Dr. Sunny. Pepijat. Okay, so benda ni dia lebih detail lah. Senang cerita dia lebih detail dan dia boleh control sebenarnya. Sebab the moment pokok kita dikapit dalam chamber tu, kita boleh createkan situasi, dia ada kebolehan simulation. Kita tak ada mesin cahaya Doraemon. So tak boleh pergi 20, 50, 20, 100. Tapi kita boleh tengok data, saintis kata dalam masa 50 tahun CO2 akan jadi 550 ppm. Right? So kita boleh setkan dalam mesin tu 550 ppm. Temperature mungkin dah naik 2 darjah, 30 darjah. Cahaya mungkin lebih tinggi sebab matahari dekat dengan bumi. Tambah lagi 20%. Apa lagi? Apa lagi? Angin berkuat, tambah. Oh, ada angin dalam tu ya. Slow, boleh tukar angin, kelajuan angin dalam tu. Semua boleh tukar. Walaupun tak ada mesin cahaya masa Doraemon, boleh simulate keadaan masa depan untuk tahu respon pokok kita pada waktu itu. Okay? Jawab soalan ke? Jawab ke tak jawab? Tak. Ke tak dengar betul sebenarnya? Apa benda? Tak, tulis. Seriously. Tulis atas kertas tu.
Sebab saya faham, dia tanya apa beza. So saya rasa macam benda tu lagi detail lah. Akan dijawab. Tulis je atas kertas. Akan dijawab. Okay. All good. All good. Ada tak puati? dah sesi akhir. Kita nak semua dah macam pokok water potential super negatif. You know, water potential, pokok water potential ni kan dia akan wilting. Kan? Point dia, kita tak nak dia sampai jumpa point of no return. Dia concern tak apa, itu saturation, takut dia turun. Photo inhibition. Ni bukan photo inhibition. Ini lecture inhibition. Okay. Alright. Okay. So dekat belakang, kalau dah habis ni, boleh pergi dekat belakang lah. Ada booth, mini booth, seorang saja company yang terlibat tahun ni. Jadi boleh belik-belik, tanya lagi, main-main dengan mesin tu, nak rasa benda semua. Esok ada lagi kalau tak mau hari ni sebab nak pergi semayang. Pergilah main-main. Lepas tu kalau ada soalan lagi boleh tanya. Nanti saya jawab. Saya ada lah esok. Oh, kalau ada data apa nak tengok, esok saya ada je, boleh je nak tunjuk. Tunjuk data. Tunjuk benda lain. Okay. Dah. Okay. Terima kasih.